Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Terima kasih tuan acara majlis pada seluruh ahli ahli tetamu kuasa karya. Tuan-tuan imam, tuan-tuan dan perempuan mudah-mudahan dirahmati Allah Kita mulakan terlebih dahulu dengan membaca surah Al-Kahfi Ayat 1 sehinggalah ayat yang ke-10 Mudah-mudahan Allah pelihara kita, Allah Ta'ala jaga kita A'udzubillahiminasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا حَسَنًا مَاكِثِينَ فِيهِ أَبَدًا وَيُنْذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ وَلَا لِآبَائِهِمْ كبرت كلمه تخرج من افواههم ان يقولون الا كذبا فلعلك باخع نفسك على اثارهم ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا انا جعلنا ما على الارض زينه zinatallaha linablu wa hum ayyuhum ahsanu amala wa inna la ja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza am hasibta an ashabal kahfi war kanu min ayatina ajaba awal fith kahfi fa rabbana atina min ladunka rahmah lana min amrina rashada Sadaqallahul azim Alhamdulillah terima kasih kepada tuan-tuan semua yang hadir pada pagi ini dan tajuk yang kita akan bincangkan pada pagi ini bagus ya. Jarang tajuk ni saya bawa tuan sebab tak pernah bawa pun. Okey, tajuk dia pembaziran di bulan Ramadan subhanallah. Selalu Ramadan inilah, Ramadan itulah kali tiba-tiba kat leha tajuk dia pembaziran bulan puasa. Oh hebatnya tuan kuasa masjid ni. Ya, dia bagi tajuk yang sangat menarik. Selalu tajuk saya ni kalau dah jodoh Nah, ada orang tanya Ustaz Kazim tu cerita bab jodoh Dah tu dah tajuk dah tu. Takkan nak pergi cerita tajuk jodohku. Tiba-tiba pergi -tiba cerita bab haji tamat. Sopalah hari ni tajuk dia pembaziran. Tiba-tiba pergi -tiba cerita bab korban kan tak kena tu. Ha, jadi saya berceramah mengikut tajuk. Apa orang tajuk bagi hak tulah saya kata. Nah jarak anak muda duduk depan si ada kursi menyandar tu oh, sebab Allah mereka dikongsi saja tuan-tuan ni eh ni bagi hei. kalau saya dia di sekolah ni saya bagi tepukan kat dia lah selbaik dalam masjid tepuk tak boleh tuan-tuan baik tuan-tuan yang saya muliakan sepatutnya gitulah bulan Ramadan ni bulan berjimat cermat sebab bulan Ramadan ni bulan tak makan tapi nampak gayanya bulan ni berlipat pula belanja. Pak saya dah tukar jadi bulan menteri kedarah nama dia Allah tak tahu nak habaq tak, tak ni. Baik. Kalau kita lihat ulama-ulama membicarakan tentang puasa. Yang dia nak jaga puasa ni tang mana? Tang mana yang sangat-sangat nak dijaga bab puasa ni? Dua Satu perut Satu hak bawah pada perut Benda hak sangat-sangat nak dijaga ni apa dia Nombor satu jaga perut Yang hak nombor dua Hak bawah ada perut Nak sebut tak boleh Dalam masjid Faham-faham sendiri sudah Dua nafsu ni Satu, satu nafsu makan Satu lagi nafsu syahwat Maka kalau dua benda ni jadi molek, dua benda ni jadi elok, eloklah kita ni. Yang pertama jaga perut. Perut okey, insya-Allah tuan-tuan. Perut KO, mai KO kita. Nombor satu yang kita nak jaga sangat ialah jaga perut sebab tu Allah Taala kata kutiba alaikumusiyam, puasa wajib. Bukan lama pun. Macam kita ni Allah pukul 7.30 buka. Mai hak negeri lain tuan-tuan anu -tuan, 16 jam puasa. 20 jam puasa. 4 jam je Malam patu siang balik. Kita kalau duk negeri tu teriak. 20 jam puasa mangah oi. Nu belah-belah Eropah. Macam kita ni alhamdulillah. 6 6 minit, 6 5 minit start puasa. Saya pergi pukul tujuh Lebih Buka Nak bagi tak rasa puasa tu Tidak Tidak Pergi ke maghrib Sedar-sedar bang maghrib Loh Tak terasa langsung puasa ni Nak kemat sungguh dah Nak kemat apa ha, Tidak pada subuh Sepi'i sampai ke maghrib Bila kita jaga perut kita ni Berapa banyak ayat tentang perut yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran Ayat tentang makan, ayat tentang minuman, ayat tentang benda yang boleh dimakan Benda yang tak boleh dimakan Berapa banyak ayat tu kan? Daripada awal-awal Al-Quran Al-Fatihah Al-Baqarah Lembu Betina Surah nombor dua Surah Lembu Betina Bak lembu ni tuan-tuan cerita bak makan. Lembu ni bak makan saja. Dua ada 1.2 bilion lembu satu dunia ni. Punya banyaknya lembu ni. Dua ada berapa juta tan. Cerita bak makan. Kita ambil simbolik daripada situ. Menunjukkan bahawa manusia ni pentingnya kepada makanan. Kalau makan betul Dia menambahkan kekuatan untuk buat ibadat Sebab tu wali-wali dulu Dia makan tu habuan nak melurihkan tulang belakang dia Supaya boleh semayang Kita hari ni Mai buka puasa, Mai makan lah Selagi tak habis tak angkat kepala Menunduk makan Sampai orang selawat baru berhenti Allahumma salli ala Muhammad baru berhenti lah tu pun nasi tertengkok nyandak kat tiah kat rumah abang 8.20 lah maghrib abang oh, lah nasi tak turun lagi 8.25 dia semayah maghrib rukuk-rukuk tu nasi jatuh balik turun bro bawah ha, ni dia yang kata banyaknya makan yang kedua perut tu sarang penyakit punca pada banyak penyakit ni mai pada perut maka kata Allah wa antasumu khairulakum in kuntum ta'lamun puasalah kamu puasa tu bagus pada kamu kalau kamu tahu sebab tu dalam perubatan moden pun disuruh puasa orang yang puasa ni menyembuhkan penyakit dia secara semula jadi cuba tengok orang kecil mana lawa Ada gula dia sekarang lima sebelum puasa lima belah tu dia main sekarang semalam cek lima gelap pergi ke telinga lepas raya lima puluh pula astagfirullahaladzim orang darah tinggi jadi elok orang apa pun jadi elok paksa apa? paksa perut dia jaga elok bayangkan tuan-tuan kalau kita buat puasa macam Nabi Daud Hari ni puasa, besok tak puasa, hari ni puasa, eh lama-lama sihat kita. Tapi kadang-kadang kita sayang. Tak mau puasa lagu tu. Nak mah aku nak puasa betul-betul bulan puasa saja. Lepas puasa ni aku tak mau dah tunggu tahun depan pula. Woi. Tak salah ke Ustaz? Saya puasa wajib je. Puasa enam ke, puasa lapan ke saya tak buat. Saya betul-betul semayang saya Ustaz hak lima je. Hak wajib Hak sunat-sunat apa -sunat semua ni Saya tak buat Boleh ke Ustaz? Saya pergi haji sekali je seumur hidup Saya tak pergi Ustaz tahun, Apa nama? Sepuluh tahun sekali ke apa ke? Tak Boleh lah ha? Boleh tak harapan masuk syurga Ustaz? Soalan tu ada orang pernah tanya pada Nabi Ya Rasulullah Saya nak semayang ni lima kali je ya? Macam mana hak biasa saya nak puasa sekali je setahun. Saya nak pergi haji sekali je hidup. Saya ada can tak masuk syurga? Nabi kata ada. Ada can masuk syurga. Tapi kena jadi orang bertakwa. Hak benda jahat jangan buat langsung. Benda jahat, benda maksiat jangan buat langsung. Modal hang betul-betul hak basic aja Boleh. Ni masalah kita ni. Modai dah lah amalan tu betul-betul basic je. Maksiat banyak lah. Dah lah puasa tu 30 hari sahaja setahun. Lepas tu tak puasa dah Sepanjang bulan Ramadan pula pi pasal Ramadan. Bukan cari makanan pun. Duk tengok mat, duk tengok orang. Hamai pasal Ramadan seluar pendek. Baju ketat, singlet. Dia duduk atas motor tengok ni mana no, ni. Tu tengok pula. Jadi tak seronok duduk sini dia kata kongsi konsi apa dah. Baik aku pergi betul ferengi lagi seronok. Siap beli teropong duduk tepi pantai tengok. Ni ni Rusia ni. Wah, oh, yang ni Ukraine. Eh takkan Ukraine usul dia pun duk perang mai orang nak duduk. bosak tapi dia ngendak tak? Ha, ni dia lah tajuk dia tuan-tuan. Membazir di bulan Ramadan. Membazir apa? Membazir pahala. Pahala tu jatuh habis. Paksa apa? Duduk tengok berdarah. Alhamdulillah Ustaz saya memang pasal Ramadan tak nak pi Ustaz. Alhamdulillah. Tak ada depa duk kata pakai dedah-dedah saya tak pi. Eh isteri saya ada masak semua. Batu Ferenggi tak pi. Hmm, batu apa pun tak pi, batu mau ke, batu kawan ke, segala batu tapi, nah. tak pi dah. Pak Seba, saya lumpuh. Oh, batu mana? Batu tak pi pun lumpuh. Tapi tangan tak lumpuh. Yang lumpuh pinggang ke bawah. Tangan tak lumpuh bila tangan tak lumpuh duk main menetang ni. Eh kalau dia tengok ceramah Ustaz Wadi Anwar tak apa. Lepas Wadi Anwar terbit gambar Ustaz Kazim pula tak apa. Pas Ustaz Kazim keluar Ustaz Azhar pula duk dengar ceramah tak apa. Ni hak pa ni masalah ni. Hak tak apa tu tak apa ni hak keluar gambar pa ni. Haa, duk keluar gambar perempuan duk tergelak-gelak memang dia tak yah pi sana tengok. Ni duduk dalam rumah dia Duduk dalam rumah Kebetulan masa dia tengok tu Isteri tengah duduk lap badan dia Dia marah lah gambar tu keluar Hai bulan-bulan posa gambar lagi ni pun Keluar apa nak jadilah tak tahu lah abang ini muda-muda Allah ni. Hei. Tolak kat atas tu. Tak mau tengok. Lepas tu isteri pergi ke dapur. Masukin tolak dia cari balik tambah nak tak nak faham faham tak faham dah tak Allah ni dia bagi peluang untuk kita masuk syurga ni banyak kan. Allah bagi peluang untuk kita macam-macam jalan semalam saya ceramah di masjid wilayah persekutuan Kuala Lumpur subuh tadi dekat itifak Masjid Itifak Sungai Nipong Subuh tadi Ni dengan tuan-tuan pula Malam sekejap lagi Besok lagi Macam tak puasa Orang tanya Ustaz Ustaz puasa lah Puasa Ustaz musafir Musafir lah Puasa je tak tu yang kata musafir Orang yang musafir boleh buka puasa tu Musafir lagu mana tak lah. Saya nak nak buka puasa pasal apa? Bukan saya bawa kereta. Saya duduk belakang. Malam tadi tuan-tuan saya tak jumpa terowong. Tak jumpa. Sungguh eh. nak jumpa apa? Sampai-sampai ke hotel Sri Malaysia tu. Pukul tiga setengah pagi. Jalan jam. Lori terbakar. Pokok tumbang tengah lebuh raya Mai mana pokok ni ribut Yang belah saya tak tumbang Yang tumbang belah nak PKL Hak saya pun jem buat siapa Orang suka tengok tengok Hak suka tengok tu pergi lambat Kita ingat kita bahagian kita Aksiden tak belah sana Oh daripada sungai buluh rawang Sampai ke terowong Masya Allah seluruh saya nak buka puasa apa memanglah saya musafir tapi saya duk dalam aircon tak panas, tak hangat, tak ada cabaran, tak ada apa. Meneruskan puasa lagi bagus daripada berbuka puasa. Jadi yang mana yang kata boleh buka puasa bagi orang yang musafir Ustaz? Orang susah dia berjalan kaki. Nung daripada Pinang balik kampung tiket bas habis. Balik perak dengan kaki Berhenti 10 kali ha, Yang ni buka tak larat Tak pun kereta dia rosak tengah jalan Tolak kereta Sampai teruk dia Boleh buka posa dia musafir Ada satu isteri ni Dia marah suami dia Sebab beli kereta second hand Rosak saja Second hand Habis duit ke kereta Isteri dia kata Abang ni beli kereta Buruk-buruk sikit Rosak tak berhenti Suami dia kata Pasti dia rosak tak berhenti Abang beli Kereta lain kalau rosak berhenti Kereta ni kalau rosak tak berhenti Jalan terus Ini pun ada juga entah ni Suami yang tak berzihak ni Dia kata rosak tak berhenti Memang tak berhenti Tuan-tuan yang kedua, perut tadi ni kalau kita jaga betul-betul badan jadi sihat. Pak saya apa? Pak saya kebanyakan penyakit mai daripada perut. Apa penyakit pun tuan-tuan, pak saya perut. Sebab tu Allah Taala sebut dua halalan tayyiba. Makanan yang kita makan tu kena betul halal dan makanan tu yang kita makan tayyiba baik. Kalau halal saja belum sempurna lagi. Dia nak baik. Sebab banyak makanan yang kita makan memang halal tapi dia bawa kesan yang besar pada penyakit. Dia boleh mai kanser, dia boleh mai batu karang, dia boleh mai penyakit ulcer, dia boleh mai gut, dia boleh datang macam-macam benda. Disuruh kita jaga betul makan ni saya pantang saya macam-macam dalam pantang tu pun kena juga penyakit apa pantang ustaz oh pantang saya saya tak makan makanan yang dimasak dua kali itu pantang lah bukan haram pun tobeat saya lagi tuan dah kata tak ada dalil pun memang tak ada lah nasi tu dah dimasak pergi masak nasi goreng pula ha, memang saya tak makan Okay, itu maksud saya tu, jenis tu, Stay. nak jaga pantang makan. Saya tak makan dalam susu dengan buah, macam tu. Pantang saya, tuan-tuan nak minum, minum. Makan susu, makan buah tak apa. Tapi saya tak, saya tak campur sekali. Ada tak dalil yang mengatakan haram? Masa bila saya kata haram, saya cuma kata pantang saya, saya tak suka. Tapi kalau lapar, balon juga. Supaya saya jaga perut saya. Rasulullah orang yang jaga perut sebab tu bila Nabi mandi ayak dia jatuh kat muka jatuh kat dada jatuh kat perut terus turun tu ayak hak Nabi mandi kita pula kalau mandi turun tak muka turun tak dada main ke perut jadi air terjun Brum. tak pernah faham faham tak faham tak, tak. yang ni yang kita kena tengok cantiknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. yang ketiga perut ni tuan-tuan bila kita ni terlalu kenyang dia jadi apa jadi malah nak buat ibadat bila perut terlalu kenyang dia jadi apa kerja nak tidur bila, bila perut terlalu kenyang ah yang ni yang Nabi sebut akan datang kepada umat aku masalah mereka ialah badan tembun-tembun makan banyak-banyak Ya hak dulu nu makan tak apa nak banyak. Tapi masalah umat Nabi di akhir zaman berkaitan dengan makanan. Makanan ni bersepah sampai badan mereka ni menjadi sihat-sihat. Ha ini. Yang kita lihat sebagai obesiti sekarang. Penyakit besar itu, tu tuan-tuan. Daripada obesiti dia boleh jadi kencing manis, kencing manis boleh jadi jantung, buah pinggang dan sebagainya. Cuba tuan-tuan tengok orang Turki Orang laki-laki Turki Badan semua cantik-cantik Orang laki-laki Turki Badan tegak Yang hak sihat Isteri dia Sebab tu kalau Abang-abang pi Turki Tengok anak darah dia Tak mau balik tu oh. Lu tengok anak darah Turki Tak mau balik Tak mau balik tiba-tiba mak dia keluar nak balik nak balik tuan saya tanya dekat kawan saya ni orang Turki ni paise apa ni belum kahwin badan elok muslim molek mel pas nikah sihat cuba tuan-tuan tengok hak dia pergi umrah pokok Turki tu badan sama ya perempuan berjalan begini dia rempuh kita nak susah kata apa dia kata itulah lambang Suami dia bagi makan pada isteri dia Maknanya bagi makan cukup Kalau lepas nikah badan duk kurus ni Lelaki ni pemalah ni Tak bagi makan Cabaran pada suami dia tu yang bagi makan Isteri pun put, tu badan sama Buat umrah Saya kalau belakang saya puak-puak turki saya lari belakang tak? Bagi hampa lu dia tak ada belah kasihan Dia buat lagu tu Hui hui ya hui Nak selamat duduk belakang mereka Relax Mereka rempuh semua tu Jadi akak-akak yang mana badan naik sini tu sedut susah hati Itu tanda dia suami kita bagi makan cukup Ini orang perempuan tengok timbang pun tak mau. Mak timbang berapa? Eh, kita tak mahu. Jangan harus bagi hadiah timbang. Bagi cincin tak apa. Lu abang besarnya hadiah kat cek, apa menatan ni abang, buka-buka timbang, dia empuk pula tu. Dia cukup tak suka timbang ni. Next kilo pula menjerit, kita ingat pasal apa? Padahal di negara Arab, di negara Turki, cuba tuan-tuan tengok isteri dia apa. Pasal nak tunjuk pada orang lain bahawa suami aku bagi aku makan. Dia pun jadi bangga pula. Ya hak suami ni pula badan halus-halus semua selim semua nak tunjuk depa ni kerja keras sampai tak sempat nak makan banyak duk bagi kat isterinya. Ini budaya depa Macam-macam saya bila duk dengan depa duk nyimbang macam-macam benda aku pelik-pelik empa ni. Arak minum. Arak minum tuan. Kan? Saya tanya bila hangpa tak minum? Kamis malam Jumaat. Oh. Sebab apa? Besok sembahyang Jumat Itu negara depan pula Allahuakbar Macam-macam lah Bersyukurlah kita ni duduk di Malaysia Kita amalkan Islam sungguh Selesa Kapek baru Ni kalau sujuk ni Tak nampak hidung tenggelam tu eh. Ekon sejuk Nak apa lagi? Semayang terawih boleh Kuliah duha boleh Syukur pada Allah puasa pun boleh Negeri lain tuan-tuan ada yang melarang Rakyat dia berpuasa. Paksa buka puasa. Kita ni si lagi Sahur Kejut kan bangun Nama dia apa? Peri Sahur Si habak lagi saya tadi duduk di hotel tu, lima Lima tiga puluh enam bang, subuh Allah, habis dah Tengok jam balik Takkan masuk subuh lah, lima tiga puluh enam Kita tengah duduk makan korma Allah, wah, oh, sudah nanti Tengok balik, eh, lima tiga puluh enam Rupanya bang pertama Boleh makan lagi lah Hak tak boleh makan, bang kedua Oh dekat hotel tu ada masjid Daripada bank pertama Tuan-tuan yang saya muliakan Kita sebut lagi Tentang perut Bila perut tu lalu banyak Makan apa jadi pada dia Dia mula nak mengumpat Dia mula nak jadi jahat Dia mula membawa perangai buruk Dia mula jadi tamak Dia mula jadi lobah sebab itu orang yang banyak berlapar, orang yang banyak berpuasa, insya-Allah automatik mulut dia diam. Pasal dia tak larat. Tu yang mai puasa. Oh, so ustaz tak puasa. Pasal apa? Cakap banyak. Tak apa, saya tak cakap. Dia duduk atas meja, atas sini dia. Setengah jam dia dah. Ustaz bila nak start? Ha, tadi kata cakap banyak berdosa. Bercakap banyak pada benda yang baik tak apa. Ni yang kita sebut bercakap banyak pada benda hak dosa. Macam sekarang ni. Bercakap banyak pada benda dosa. Kan? Dua kali adik kita lalu. Dia pergi dia patah balik. Dia pergi dia patah balik. Oh ramai dok kata kat dia, "Apa hal budak ni?" Dosa oh tuan kata kat dia. Oh. Tapi Ustaz kami tak kata apa Ustaz Ay, Ada lah kata ni. Ada tapi dalam hati ni kira lagu mana Ustaz? Tulah nama dia hati. Ha ni pula nampak Ustaz. Lepo EJK apa jaga. <tuk> Baik. Okey. Itulah nama dia hati hati takkan diam melainkan mati selagi mana kita hidup hati akan berkata-kata bila tengok Ustaz Kazim hati berkata-kata dia beli taman, mana kain tu no? dia tengok orang sebelah dia pakai tudung lah apa tudung dia bunga besar mana dia beli tu Ya hak pakai tudung bunga besar tu pun kata lah hati dia mesti dia boleh tengok aku. Nampaklah. Itulah nama dia hati yang tadi. Sebab tu kalau kita mengumpat, ni hukum mengumpat dengan hati nah? Hukum mengumpat dengan lidah dosa. Melainkan beberapa tempat yang dibolehkan mengumpat. Lain-lain tu dosa. Kita tengok pengantin laki gemuk, isteri kurus. Kita cakap dengan kawan kita sambil duk makan nasi rumah pengantin. Loh, gemuknya laki dia. Hak bini kurus tu mula kata. Tahan ke? Ah, tu dosa tu. Lah. Okay. Dosa. Yang kedua, mengumpat dengan hati. Sama hukum dia dengan mengumpat dengan lidah. Jika umpatan dengan hati tadi memang kita niat memang nak umpat Tak <tuh> badan dengan gemuk tak sedar diri dah tahu gemuk duk jauh-jauh duk sebelah kita Rimpit kita ni ha nampak tu dah tahu badan besar duk belakang aku nak tengok saya kasi bukan nak tengok ha, lupa, lupa. yang itu duk duk ikut ni tu yang tu ngumpat nama dia tapi kalau dia lintasan lintasan macam adik kita tadi dia lalu kan wahai udak ni lintasan otomatik cakap Yang tu tak apa, apa dimaafkan lagi sebab hati manusia ni tengok apa benda pun dia akan cakap tapi kalau lepas dia duduk kita tengok tu budak tu budak, tu, tu, start nak ngumpat walaupun benda tu dalam hati sebab tu sekali sudah Jangan duk layan bisikan-bisikan dalam hati tu. Kenapa Ustaz? Rugi tuan. Walaupun kita tak mengumpat, membazir, pahala hilang. Kerana hanya mendengar umpatan, membazir. Kita tak mengumpat, kita dengar je orang mengumpat. Entah dak dia akan posa. Ya, aku tengok tak posa. Eh tapi masa buka puasa semalam elok Lepas kita dia berlakonkan puasa tu Kita duduk sebelah dia duduk dengar Quran kat depan Tim Tadarus ngumpat Astagfirullahalazim Kita tak ngumpat pun kita dengar Dengan-dengan kita berdosa sekali Ni nama dia membazir Dah khatam dah 30 juzuk. Ni second round ni eh. Tapi mulut duduk mengatak Aku ada lah ajak Lima tu mai masuk tadarus. Entu hmm, jenih tak mengaji payah. Dua kali aku ajak dia mai lah ke lahan tak reti pun tak apa kami ajak kan. Ha? Hmm, tak mau duduk rumah dia. Jeneh apa tau. Tunggu empat. Empat tu. Padahal dia tak mai tu sebab dia jaga mak dia, mak dia lumpuh. Kita dapat pahala baca Quran. Dia dapat pahala bela mak dia kita dapat pahala semayang terawih dia pula dapat pahala bela anak dia autism kalau dia tinggal anak dia di rumah main semayang terawih dengan kita buatnya anak tu bakar rumah macam tadi saya sebut saya ni ceramah ke hulu ke hilir ni satu jalan yang Allah Ta'ala nak bagi saya untuk masuk syurga so jangan mungut penak lah tak tahu lah Allah nak bagi hang jalan masuk syurga dengan ceramah pada orang. Enjoy lah. Eh? Tu imam, Allah Ta'ala bagi jalan nak masuk syurga, jadi imam. Enjoy eh? Maknanya imam tu ustaz kena enjoy lah. Oh, bukan. Tu enjoy lah maknanya. Hai. Enjoy di sini maknanya layan elok-elok semayang tu. Dengan penuh seronok. Allahu Akbar. Bukan ada orang lain yang duduk kat depan dia seorang Kalau ada pun orang gila Bawa kasut pergi masuk tanpa tu imam Yang tu ada orang tak ada. Jadi kita layan elok-elok Jangan bila jadi imam tu Nak tak nak jadi imam Allah Bismillah Allah. Semangat Bismillahirrahmanirrahim Senang orang Allah Ta'ala nak bagi kita ni jadi masuk syurga jadi apa? jadi Tok Bilai buat dengan sepenuh perasaan bukan semua orang boleh jadi Bilai Haji Mak tu sampai mati tak ada jadi Bilai Allah Ta'ala nak bagi kita sebagai ahli syurga dia bagi kita sebagai ahli karya masjid Allah pilih mai masjid semayang mai masjid semayang tiap-tiap waktu ketahuilah itu orang baik dan kita jaga benda-benda itu masing-masing berada di tempat masing-masing ada orang yang dapat tiket ke syurga pak siapa Allah Ta'ala bagi dia anak cacat anak cacat ya Allah pi ke mana pun duk meleleh heliong duk keras tapi dia tak malu anak syurga bawa pi pasar ken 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 tola tu sentiasa kat tangan duk lat elok. Eh, lah lat sikit dik, lat lat sikit dik. Nah. Lepas tu dia jumpa kita mata pedih masuk habuk. Kenapa kat nak mata masuk habuk dia bagi ken tu kat kita. Ni ambil lat, kita pun lat pula tak ada. Tak pernah faham, faham tak faham dah. Nah. Duh, Allah bagi dekat dia susahnya jaga anak macam tu umur 16 tahun dia bersewerak. Eh. Mak duk bahasa berak ni. Budak tak tahu apa. Jangan bongok, kak. Allah nak pergi syurga dekat kak. Kak ni seolah-olah dah dapat tiket ke syurga kak. Pastikan tiket tu bawa kak ke syurga. Itulah saya sejak anak ni dia 16 tahun. Dia beranak-beranak tu kata cacat kak terima kan. Reda, pasal. Hak ni lah kata kok boleh kita masuk syurga kan. Tu yang kak redo lah tak. Kau sejak dia lahir tu kau tak semayang dah ha, elok anak ke syurga kau kena raka kau berapa banyak orang yang ada tiket ke peta terbang tapi tak boleh naik ke peta terbang boarding ada dia terlepas ke peta terbang kita sekarang ni dah ada boarding pas ke syurga pastikan dapat kita Allah lanjutkan umur jumpa Ramadan tahun ini. Ada dah tiket ke syurga Sebab Nabi kata puasa tu junnah Puasa ini benteng daripada api neraka Kita ada dalam bulan Ramadhan sekarang Tiba-tiba kita jari jalan masuk neraka juga Sedangkan puasa ni Benteng, penahan daripada masuk neraka Itu dah guna tu Allah dah bagi dah dekat kita Ramadhan Tiba-tiba tak guna pula Aduh sayang Tintan leceh betul. Posa pun tak. Ya ya ye. Ya. Game plastik hitam Ada pula game tu lima orang dekat tepi sungai. Dok tunggu kawan beli mai kawan mari. Mi kari. Teh ais. Ha. Makan mi kari tuan Selalu aku makan penuh dengan tekung. Yang ni penuh dengan daging. Kedai mana Hamli? sila dengan masyarakat. Hoi, kedai mana Hamli? Mi kari ni? kedai ah ah oh, ah, sudah tuan-tuan patut daging lembut semacam tak pernah faham, faham tak faham sudah Allah bagi kita panjang umur sampai Ramadan hang tak puasa membazir betul hang ni sayang tuan-tuan kita tak rebut peluang ni tuan-tuan Allah Taala buka peluang sebesar-besarnya untuk kita dapat pahala tengok sah kita ni nak jadi tu imam dah ada dah imam kita imam din imam mat imam mahdi dah ada dah nak jadi bilal dah ada dah bilal Haji Hussein Bilal dengan Usuk tapi ada tempat lagi yang belum ada nama Imam dah ada nama Bilal dah ada nama tapi ada tempat lain tak ada nama hari yang boleh duduk mana orang sah pertama Jangan biarkan sah pertama membazir Ni Semayang awal-awal waktu duduk sah pertama Aku nak dapat pahala besar Kita hanya rebut sah pertama ni di raudah Bertumbuk nak masuk raudah Sekarang nak masuk raudah kena pakai nusuk daftar macam main sejahtera dia bagi tarikh berapa hari bulan pukul berapa hari, kita pergi saya hari tu dapat pukul tiga tiga pagi lah. beratok lah nak masuk raudah dulu masuk raudah berlari masuk ladah dah beratok jalan ya Allah ya Allah ya Allah oh jalan, jalan. sekejap dah habis mayam pulih okay. dah sudah dah dah khalas khalas, khalas ya, saja ya khalas haji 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 Ha, masuk pula next Doi, oh, Senang orang tak Dia pun saya Ustaz kalau nak masuk rodoh senang hmm. Ustaz nak wheelchair Jadi OKU okay you Ya ha. Buat dah lembek ke Buat dah Lepas tu Ustaz boleh masuk senang Hak tukang tolak pun tak payah Dengan-dengan dia sekali masuk Oi oh, Nak masuk Nak masuk raudah tipu pun tak apa janji raudah. ni hak sah pertama ni tak payah tipu ramai semayang. pasal pun nak membazir sekarang alhamdulillah subuh kita ramai kalau bolehlah lepas raya nanti meramai macam ni boleh dia melekatlah sah yang pertama tu aku punya lah. Pak Sebah, aku tak nak membazir. Yang ni, ni lagi besar daripada hak nombor dua. Hak nombor dua tu lagi besar daripada sah nombor tiga. Setengah orang dia tak mau rebut sah pertama. Dia suruh orang pergi. Dia macam kolek bah. Macam kolek bah. Masuk, okay, masuk, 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 masuk. Nak belakang lagi, belakang lagi. Belakang. Dia dah, dia dah kat pintu. Pak. Dia kolek bah, tak tahu. Budak-budak dia faham nak kolek bah. Kondak bah Nama dia orang kampung saya pergi collect bahan. Dia duduk kat bawah tu. Okey. Masuk lagi, masuk lagi. Kita pun masuk. Dia duduk situ juga. Ada juga orang di situ, dia duduk situ juga pasal apa? Bah, dia tunggu kipas. Bar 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 bar. Eh, bar bar bar. Dia tak depan juga, dia takut kipas lari juga. Tak, tak mau, jangan bediakan membazir ni tuan-tuan. saja-saja apa benda pahala yang kita boleh buat, buat. Kak Leha main masjid Tengok-tengok terlekung tengok, busuk sejadah lawa. Kapek cantik dah. Kita pun tumpang terlekung. Tumpang-tumpang Allah ditangkap kepala om. Hu. Uh. Nak muntahnya. Berapa tahun tak basuh terlekung ni? Oh, jangan komplain. Allah nak bagi pahala. Ambil semua hak wakaf tu. Bohlah bonek kereta pi dobi. Sereka elok-elok, lipat elok-elok, letak balik. Pahala. Itu sepatutnya dia. Bukan bila pakai-pakai, Ya Allah, apa busuknya, Ya Allah. 6 tahun duk cerita, duk cerita busuk tu, 6 tahun lah. Mak pergi bijik tu, bijik tu yang busuk tu, tu, tu. 6 tahun dah hentak dah. Sebenarnya, apa yang Tuhan bagi pada kita tu, dia nak bagi peluang untuk kita masuk syurga. Cuma kita nak sambut tak sambut tuan-tuan. Nak sambut ke tak sambut ya. Kadang-kadang pagi-pagi kita jumpa dengan orang miskin. Pagi-pagi buta kita jumpa dengan anak yatim lah. Suami dia mati, bawa lori accident. Tinggal tiga anak yatim. Isteri dia duk pergi market, duk dukung anak umur dua bulan lah. Umur dua tahun dukung, Oh ni janda Arroh hai accident lori ha, dia, dia. Ambil duit bagi tu eh. Ni Saya nak sedekah untuk anak yatim ni Kok-kok nak beli raya Cepat-cepat bagi Anak sulung dia Umur 6 tahun kata Baik Pak Cik tu mama kan Baik Baik dah mak nak <San> Ni kita biarkan pahala berlalu ya. Kita biarkan pahala tu berlalu ya. Duk kedai kopi makan roti canai Yang tu bukan janda Arwah Husin dulu ke? Ha, dia Oh anak-anak dia berapa? Anak? No? anak tiga Ha tu hapsa lah. lah, tu Tadika oh. tu Sian Allah Allah uji dia pah. Eh makan eh? Minum Lalu balik gitu je ya. Yang ni perhabis roti canai Yang ni perhabis teh tarik Membazir nama dia Membazir pahala Sedangkan anak yatim dah lalu dah depan hang Ar-ra'ita allazi yukazibu bid-din fadzalika allazi yad'u al-yatim wala yahuddu 'ala ta'amil miskin depan mata dah tuan Jangan biarkan pahala berlalu begitu sahaja Kadang-kadang kita ni duk TV tengok TV kita pula uzur kat nak oh uzur perempuan tak pi masjidlah duk tengok TV sekarang disiarkan azam dan akan masuknya waktu asyak di kawasan Kuala Lumpur dan kawasan kawasan yang sama waktu dengannya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus ambil remote, buka TV lain. Kalaulah dia dengar orang tu azan, dia jawab balik, pahala. Tiga minit ada bang, empat minit bang. Allah, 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 Allah. Doang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sekejap dia doa Allah, marabah hazih, da'wah, titan. Dapat pahala, ni doa. Pi buka. Terus tengok bola. Padahal perempuan. Tengok bola Ronaldo. Lawan dengan Messi. Ugi betul entah. Inilah dia yang saya nak bawa pada tuan-tuan pagi ini Contoh-contoh membazir Saya tak mau sentuh dah buat contoh-contoh membazir makanan tu Yang tu semua orang tahu yang saya nak sentuh ni ialah membazir pahala dengan sebab tak ambil pahala dengan sebab menghapuskan pahala menghilangkan pahala dan memberikan pahala kita pada orang lain posa dapat kat orang lain pahala semayang dapat kat orang lain pahala sedekah dapat kat orang lain ustaz pahala sedekah tu macam mana boleh jadi membazir Ya ayuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha Kalladhi yunfiqu Ma lahu ria'an nas kata Allah Janganlah kamu batalkan pahala sedekah kamu dengan sebab kamu ungkit Dengan sebab kamu menyakitkan hati orang yang kamu sedekah Habis Rumah dia terbakar Kita bagi sekotak baju dia pun main masjid pakai baju kita ha, tu baju yang dia pakai tu aku yang sedekah lah. <tid> tak ada dia pakai duduk rumah tak pakai apa aku yang sedekah lah. nampak duk ungkit balik habis pahala duduk senyap-senyap pula dia main semayang di masjid jumpa kawan dia musafir tumpang semayang masjid kita lama tak jumpa hang no. sik baik aku main masjid jumpa ke hang Alhamdulillah Jana maji aku okey. Kafe okey. Oh kafe bagui elok sedap. Aku punya wakaf tu. Ah oh, Tak tanya apa. Mai buka puasa tu. Habis-habis sembahyang -habis tarawih dia tanya macam mana buka puasa petang tu ni. Lauk sedap. Oh, lauk sedap ah ayam, tajai ayam merah sedap. Tengok siapa punya. Aku punya tu. Nak banding dengan hak semalam macam mana? Semalam teruk kan? <laughs> Nampak tak? Habis pahala tu. Senyap sudah. Kita ni Abdullah kalau sikit. Nama betul kalau banyak. Anak ni balik rumah. Ayah. Cikgu minta derma. Oh, apa? Ni nak buat sambutan hari Adil Fitri. Ayah nak give berapa ringgit? Boh, seringgit. Tulis nama ayah nah. Hei Abdullah Hamba Allah Minggu depan ayah Ni cikgu kelas ni dia tak kahwin lagi hmm. Dia minta nak buat hari jamuan untuk kelas Ayah nak pergi singgit ke Hei Seratus Hamba Allah Hei Nama ayah lah Nampak anda tu Seringgit Hamba Allah Seratus Oh Ni yang kedua Membazir pahala tu apa? Kita ni ada isteri Kita ni ada isteri Ataupun kita ni tak ada isteri Tapi kita Duk ngorak isteri orang Isteri orang tu pun gatal Layan Kita ngorak isteri dia Isteri dia pun layan kita Kita bawa dia naik kereta Azia Merah Siap pakai baju Bulan sabit Tak faham, faham tak faham sudah kan? Kita pi berzina dengan isteri dia Tanpa suami dia tahu Amalan yang kita buat ni Dapat percuma kat lelaki dia Membazir dia Tu Jaga-jaga lah Hari ni dia tak kira Isteri orang pun dia siapa Dia tak tahu pembaziran Rosak amalan dia Posa teruk-teruk pahala dapat Dengan syarat suami dia tu tak tahu Yang isteri dia buat Tapi kalau suami dia tahu Suami dia izinkan Itu dayus lah. Dia pergi ikut situ pula Jadi jaga-jaga tuan-tuan Selain daripada kita duduk bagi free pahala ni dengan jalan tu dengan jalan apa lagi fitnah mengumpat mengata ke orang tuan-tuan duk kata kat tu imam macam tak ada ayat lain inna a'taina kul wallah inna kul wallah ayat lain banyak lagi surah lain bacalah panjang sikit malam besok dia baca panjang sungguh satu rakaat satu muka surat dia ingat dia seorang orang lain pun sikit lutut bodoh betul Baca panjang salah, baca pendek salah. Hang duk sembahyang tarawih tu dekat kat dia. Rugi pahala kita membazir tuan-tuan. Peselerak terkabur tengah jalan ni dengan sebab pi mengata kat orang. Jadi bulan Ramadan ni Allah latih kita supaya perut kita lapar. Bila perut kita lapar, kita tak ada semangat nak mengumpat, nak mencaruk, nak memaki, nak apa, kita hanya fikirkan nak cari pahala saja. Perut dah jadi elok, eloklah perangai kita. Yang kedua, ulama-ulama kata antara tujuan utama puasa tadi ialah menjaga di antara dua paha. Nama dia kemaluan. Puasa ini meruntuhkan, melemahkan syahwat. Dengan sebab puasa ni tuan-tuan semangat syahwat tak ada tak mau dah. Nak berzina pun tak mau, nak apa pun tak mau dah. Sebab itu orang yang tak kahwin, nafsu dia kuat, pi puasa. Puasa tu melemahkan syahwat. So, Ustaz, hmm. Macam macam kalau nikah bulan puasa boleh tak? Boleh. Nak bulan puasa, kita pi menikah dalam bulan puasa boleh tak? Boleh bukan bukan suami isteri tak boleh tak boleh ni kah? Tak boleh apa? Tak ni kan tak boleh kan? Jadi dia menikah apa? Yang tak boleh belah siang bang. Belah malam boleh. Uhilla lakum lailata siyami ila nisaikum. Oh ya Isteri saya kata siang malam tak boleh. Abang kena tipu tu. No. Boleh ah eh, menikah yang tak boleh menikah kalau abang dalam ihram kalau perempuan tu dalam iddah tak boleh nikah sekarang ni dua-dua tak ada ihram pun tidak iddah pun tidak bulan Ramadan saja menikah Dan, macam saya kata tadi lah kata tak boleh buat apa tak boleh buat apa tu belah siang belah, -belah malam belah sah lah bila yang boleh start tu ustaz bila orang abang abang maghrib Allahu Akbar, Allahu Akbar Haa, Buka puasa dengan hak tu Korma apa tak makan lah Tak apa Depa kata kena tunggu lepas terawih baru boleh Tak payah, lepas bang tu boleh lah Minum, minum ayak jalan Tak apa Jadi penin orang oh, jadi penin tak ni Nikah pi, pun tak Tuan-tuan yang saya muliakan bila kita berpuasa dia melemahkan benda-benda tadi. Sebab banyak dosa jatuh, dosa membazir kerana syahwat. Dah timbul pula hukum. Orang yang memuaskan nafsu dia Menggunakan tangan dia sendiri. Oh dia kata tak batal puasa pula dah. Ni pun satu ni. Kan? Tuan-tuan kalau ikut buat-buat ni pening tuan kita ni mengamalkan mazhab syafi'i syafi'i kata batal-batal syafi'i tu ikut siapa ustaz? syafi'i tu ikut nabi ikut siapa? Eh? Dah, dah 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 saya ustaz jangan sebut mazhab dekat saya saya tak mau mazhab-mazhab ni saya tak mau. tuan-tuan tahu tak yang kita duk sebut sekarang ni empat mazhab dua hari lepas saya mesyuarat saya seorang bodoh lah. hak lain semua alim saya seorang jahil. Hak lain ni semua tok syek semua. Seroban tu dia punya besar sudut tengok. Oh, alimnya. Saya baca nama dia. Oh, syek syek syek. Oi nama. Saya tengok hak sebelah dia pula. Oi. dia nikah. Ui, ni ke? Oi. hak ni majlis ni, hak ni majlis ni. Oh. Yang aku duk cokoh ni besar apa? Tak layak aku duduk sini lah. Tengok yang ni mufti, yang ni mufti. saya ada sekali pula. Saya dengan seorang ulama. Tok Guru saya tak sebut nama. Dia kata, Datuk Kazim, mazhab ni, dia ada 21 mazhab. Hmm. Sekarang ni, ada puak-puak yang nak bawa masuk 21 mazhab tu. Main nak ajak pada orang Malaysia. Depa pergi mengaji di luar negeri tu Belajar mazhab, nu, mazhab ni, mazhab ni, mazhab ni, mazhab ni 21 mazhab Habis depa mengaji, depa nak mengajak balik di Malaysia ni Depa nak perkenal kita 21 mazhab Saya kata, oh hara tu Itulah apa nak jadilah dunia kita ni Orang mengaji bagi faham agama Depa ni bagi mengaji, bagi tak buat agama Tuan-tuan tahu tak mazhab macam-macam Hak dah pupus pun depa buat main lagi Nanti tuan-tuan jangan terkejut ada orang mengajak buat korban. Dia kata unta boleh dikongsi 10 orang. Ha, ha ni dia kitab dia. Terkejut beruk pula kat leher. Yang kita faham lembu korban, korban unta, lembu apa semua ni 7 orang kongsi. Tak, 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 10 lah tu. Pakat penin pula. Bahaya tuan-tuan menakutkan kita sebab tu kita duduk di sini kita ada ajaran kita pegang tu dan jatuh kuasa kena tengok benda ni hak main mengajak ni jangan duduk bagi keliru kita lah lah pakat tak semayang lah lah pakat tak ibadat ni buat apa ni selawat neraka dia pah-pah terawih dia kita duduk main mayang Mulut kata tanya, sini tak ada selawat noh. Neraka. Lah, habis. Baca Quran tak ada, doa tak ada, pom tak ada. Lagi banyak tok guru, lagi tak ada ibadat. Lagi banyak mengaji, lagi tak ada ibadat sekarang ni. Dulu kita duk zikir, dengan tasbih subhanallah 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 nabi tak pernah bertasbih menggunakan biji tasbih buang buang padahal tasbih tu ulama-ulama kita pegang tasbih tu supaya jaga tangan bila tangan tu duduk sentiasa ada tasbih dia duduk teringat nak zikir kalau tangan tak ada tasbih dia mula duduk merayau macam-macam tu tujuan dia tu. Tujuan dia tuan-tuan. Sampai hari ni ada sebut orang perempuan tak payah tutup aurat. Ha. Yang tutup aurat dulu paksa di padang pasir habuk banyak. Ada yang kata orang perempuan tak wajib tutup aurat sebab tu bila ambil wuduk basuh kepala, paksa rambut tu kotor. Paksa dia kotor pasal tak pakai tudung. Kalau pakai tuduh masa bila lah kotong Dia guna keh kat situ pula Jahat hari ni tuan-tuan Sebab tu tuan-tuan pegang pada akidah Al-Sunnah wal-Jamaah Cabaran makin banyak ni Kalau kita tak berhati-hati Mereka masuk jarum Khususnya anak-anak kita ni Mereka jadi keliru Baik, balik kepada syahwat tadi tuan-tuan sebab itu bulan Ramadan ini ya ghuddu min absarihim bila datang Ramadan nafsu jadi lemah mata dia jadi tunduk Orang yang banyak berpuasa ni tuan-tuan insya-Allah syahwat dia tak dapat tak mau Tapi kalau dia tak berpuasa dengan betul isteri orang isteri dia anak dara orang isteri dia lembu pun isteri dia Tuan, -tuan tak dengar cerita orang rogol lembu boleh main tangkap Ingat muda 60 lebih lah. Loh. Lembu pun dia balu Jenis apa Kambing lalu depan rumah dia, dia tengok Kambing berhenti tengok dia Apa tengok-tengok Kambing pun takut Jadi abang-abang di sini Hak mana nafsu tak terkawai tu Pergi pusah Jangan membazirkan Benda-benda yang tak betul tadi ni. Nikmat yang betul ada nama dia isteri, tapi dengan isteri. Jangan duk buat pada benda-benda yang lain membazir duit. Tuan-tuan yang saya muliakan. Jadi sebelum saya mengakhiri ceramah saya pada pagi ni. Saya nak ajak pada tuan-tuan berfikir. Aku ni selama ni aku ni betul ke tak betul? Know, tak mana Ustaz Tang sini Antara duit Dan pahala Mana yang kita ambil Oh nampak adik kita Pahala nampak. Ala. Sebab tu dia duduk sah depan Bukan ada duit pun duduk depan Tak ada duit pun Tapi yang aku nak pahala Sebab hari ni ada orang yang diajar Duit lagi mahal daripada Pahala Duit lagi utama daripada pahala tak ada duit, tak makan. Tak ada duit, susah. Tak ada duit, kebulur. Dia lupa. Tak ada pahala, masuk syurga je Daripada duit tu lah cari pahala. Ni tak. Bayar zakat pun berkira. Zakat sekarang ada tiga harga. Setengah negeri tiga harga. 7 ringgit, 14 ringgit, 21 ringgit. Duk berkira. Sampai sekarang tak bayar. Duk confused. Leha nak bayar hak 21 ke 14? Abang tengoklah kita makan beras jenis apa. Yang 21 ni dia kata kalau makan beras bas mati ke. Beras wangi ke. 21 ringgit lah. Kita makan beras bas apa? Bas hidup. Ni hak, -hak 7, 7, ringgit tu. Yang 14 ringgit tu. 14 ringgit ni kalau beras siam. Mana kita ada siam. Oh, kita makan bas beras cak rambutan. Oh, lah, rambutan tujuh ringgit. Ha, tujuh ringgit sudah lah. Oh, berkiranya. Tapi dia pergi more, dia pergi buffet dekat hotel. Dua ratus ringgit satu kepala. Bawa lima anak seribu. Bukan saya marah tuan-tuan pergi makan buffet. Dah makan, tuan-tuan tak ada duit. Ada yang tanya ustaz apa hukum makan buffet? Makan pi lah. Ya. Kalau ada duit, ni tak ada duit, curi duit tanpa masjid. Duk jolok dengan lidi. Duk, duk, mancing nama dia ni. Dapat seratus pi more pi pi buffet. Ha yang tu salah. Tak pun pi pi berhutang nak masuk buffet punya pasal. Atau pun bayang 200 pergi makan es je. Tak makan nasi mak. Hmm, tak mahu lah. Ma Nyah. Mak, dua ratus ni mak woy. Makan lah. Mak tak mahu, tak lalu. Ha. Tu mak nak apa? Ambil es krim sudah lah. Makan ngok-ngok-ngok es krim ni. yang ni yang membazir ni. Tapi kalau tuan-tuan ni buruk dan tak. Sebelum buka posa tu dia nasi bertimbun. Penuh macam. Macam gunung. Habis ke ya bang? Aku dah pukul enam, lima minit tak makan. Tak Dia makan sungguh soal lagi dia makan sat lagi dia makan sampai toke hotel tadi ingat orang belakang sama ah ha, sudah tuan ni dia makan sungguh 200 pun tak apa memang buruk lantaknya tapi kalau duduk pi bawa budak 4 tahun 6 tahun 100 ringgit budak tu makan banyak mana yang tu tak berkira hak zakat ni berkira ni ambil 7 ringgit dah ah ha, 7 ringgit dah Bawa RM50 pergi masjid Amin duduk tunggu ha, Berapa orang? Anak saya lima ha, Saya dengan isteri dua Tujuh ha, Tujuh RM49 Perak, perak tarik RM49 Belen lagi RM1 Dia minta balik oh. Buat balik RM1 Ya, hak amir tu buat-buatlah lama duk cari. Kau nak sedekah kat dia mana mano seringgit ni tu tak ada pula dah, dah. kok-kok nak kata tak apa, ustaz lah sedekah kat lah dah juga tak apa-apa apa. saya tunggu tak apa saya masa free banyak ni tu seringgit punya pasal ya hang tadi ni pi kat pasar Ramadan tu habis 200 ringgit beli ayam tebu leci kang katira padahal dia minum segelas setengah jam dia buang apa hukum tu tuan-tuan ni apa salahnya tuan-tuan kita utamakan pahala. Lebih daripada wang ringgit kita. Pahalalah yang nak tolong kita dalam kubur. Pahalalah yang nak selamatkan kita dengan amalan ni. Eh. Janganlah letakkan duit. Saya jumpa satu orang. Dia ni jaga ladang babi jaga ladang babi Si jumpa dia Saya kata abang Kerja tu tak elok lah. Dia lori babi lalu Dia sign Berapa ekor keluar Berapa ekor keluar Dia sign Tak payah lah, abang eh, Babi tu haram Tak saya tak makan babi Saya bukan jual babi Saya jaga lah. Taulah dia kaitan dengan haram tak payah lah Tak macam ni ustaz Senang cakap macam ni lah Gaji saya sini seribu lima tu eh Kalau ustaz boleh bayar seribu lima Saya pun kerja. Oh ganah awak cakap tu Satu lagi yang saya jumpa Tukang hiah mayat Tukang solek mayat Orang bukan Islam Orang kita Ustaz. Kan? Dia ambil mayat Mayat tupi apa nama orang hantar mayat tak pun dia pi rumah orang mati tu dia hias mayat tu boh bedak solek semua bagi nampak lawa jadi bila orang mai buka keranda lawa dia tukang solek juru mekap mayat nama dia selalu juru mekap pengantin dak mayat hak bukan Islam ni kita mandi mayat depa dak depa solek mayat yang solek tu siapa orang kita dia kata senang ustaz Ini rezeki yang Allah Ta'ala takdir pada saya Buat apa saya nak tolak rezeki ni Dan ustaz solat mayat senang ustaz solat orang banyak komplain Memang eh, mayat tak komplain Kalau mayat komplain hang menjadi mayat pula terkejut Tengah-tengah solat mayat hidup Hoi, Mati kita pula Benda tu tak boleh bang melibatkan agama orang lain melibatkan agama mereka kita tak boleh campur tak apalah Ustaz Saya adalah jawapan saya depan Tuhan Dia cakap macam tu Saya adalah jawapan saya depan Tuhan nanti Kalau Tuhan tanya apa saya paham buat Saya ada jawapan Tak apa Ustaz Terima kasih Ustaz, Terima kasih, Ustaz. Terima kasih Ustaz. Tak apa Lepas tanggungjawab saya Ustaz Pasal lapau Pasal isteri duduk mengadu Dia kata tolonglah usaha kami anak beranak duduk makan benda haram lah. Kita pula pi dengan niat saja. Sebab tu kalau saya kaya lah tuan-tuan. Kalau saya kaya kan. Saya buka kelang. Panggil mereka ni main kerja tempat saya. Sebab tu kita kena jadi kaya. Kita boleh tolong orang. Ni hari raya ni. Mereka dah booking dah. Ustaz jangan lupa kami hari raya kami main. Mai lah 40 orang lah mai ha, Mungkin setakat ni 30 orang Mai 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 Ustaz sediakan makan tak? Boleh makan pun nak semayang raya Pas mayang kita macam biasa Siapa tu Ustaz? Pondan Bulan puasa dia pun mai Raya dia pun mai Saya ni dengan grup pondan Macam-macam jenis pondan Tak saya ada sekali itu grup mana saya lupa Grup Gopeng ke Kampa Saya nak salam tak salam Salam tak salam Macam perempuan Nak bagi bagi sagu hati kat mereka ni Nak salam tak salam Perempuan ke batayak semayang aku pula Bila panggil nama Rusli Oh hentang lah Masalah. Tapi kau oi Lawa dah kita hari eh. Jadi dalam pertemuan saya dengan mereka ni apa yang mereka cakap? Ustaz, saya dah berhijrah, saya dah berubah, saya dah berhenti, saya dah tak kerja di lorong lagi dah. Okey, bagus, bagus, bagus. Uh, saya dalam proses untuk hijrah, Ustaz. Doakan saya kuat, Ustaz. Baik, baik, baik. Ustaz, saya dah hijrah. So, saya so nak balik-balik, Ustaz. Ah? Ha? Pasal apa? Nak patah balik. Kerja tak ada, Ustaz. Dulu saya kerja bahagian shampoo, perempuan, shampoo, laki, gunting, rambut lah, apa semua ni, selun-selun semua ni. Saya nak jadi hijrah lah. Bila hijrah, saya kerja kantin sekolah. Cikgu sekolah ngorak saya. Ah, oh, sudah. Saya pergi masjid, orang masjid rabah saya Ustaz. Astagfirullahalazim. Tak rabah lagu mana pakai jubah dada dia ke depan. Tu imam tu sebelum angkat takbir tengok dulu lah. Allah Saya sampai bagi kem pelekat dekat dia macam Herman Tino suruh tutup depan ni. Nak buat macam mana dia duduk cocok dulu ni Dia kata ustaz saya tak ada kerja Saya tak ada duit Saya masa tu saya duduk fikir lah Kalau lah aku ni kaya Aku buka kilang biskut Aku buka kilang roti Aku buka kilang mi Panggil mereka ni kerja Supaya mereka ni tak balik ke tempat asal mereka Supaya mereka ni buat kerja yang terus berubah jadi Sebab tu Nabi kata Khairun nas anfa'uhum linnas sebaik-baik manusia manusia yang bagi manfaat pada orang lain kita banyak duk kutuk tu teruk tu tu teruk tu tu teruk tapi kita tak bagi depa kerja bila dah tak ada kerja kerja di lorong balik duk belakang-belakang lorong dan bila balik ke belakang lorong nampak dah hari tu hijrah sat hmm. hijrah tak kerana Allah buat kerja balik apa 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 hang tolong apa nak bagi bulanan kat depa pun depa tak bagi duit Allahuakbar tuan-tuan bukan senang tuan-tuan nak hijrah pokok-pokok ni ada yang tak mau berubah lari pergi Australia sekurang-kurangnya so, depa masih berubah depa berani main masjid depa berani main sembahyang dengan kita jadi tuan-tuan depa cari pahala kalau depa nak duit depa kekal kerja depa tapi kami nak cari pahala nak cari pahala tu pula cabaran banyak kalaulah setiap masjid ada benda-benda ni tabung besar tuan-tuan saya ni sekolah saya bukan boleh buat sembahyang jumaat sekolah tuan-tuan eh? orang tua-tua tu eh. hak miskin papa kedana ni banyak kalau saya kaya lah saya buat satu tabung khas hak mana pondan hak mana samsing hak mana nak berubah jadi baik ni dia hang sini 6 bulan hang makan free sementara nak dapat kerja hang belajar sendiri dulu kadang-kadang orang kaya ni beli kereta berjuta jam berjuta Duk tengok orang kaya ni tuan-tuan, beli jam sampai 200,000, 400,000. Duk keluar dalam TikTok. Jom kita tengok harga jam ni. 140,000 bapak. Jam nombor 2, 500,000 bapak. Bapak saja, mak tak ada. Tu bapak tu kira hebat Jam 180,000. Bapak. Saya duk fikirlah hati saya ni kalau lah dia bagi dekat saya 180 ribu ringgit tu saya boleh tolong 20 pondan yang nak berubah ni. Nak bagi rumah kat depa, sewakan rumah supaya depa tak duduk tempat lama dan bercampur dengan orang yang belum berpisah, yang belum berhijrah. Bila duk sekali tuan-tuan lama-lama jadi juga. Sayang bila kita kata jom jadi kaya Eh lambat masuk syurga Jom kita jadi usahawan berjaya Tak mau nanti cinta dunia Biasa jadi miskin pun tak apa Janji masuk syurga Silap nanti tuan-tuan Kalau kata hang jadi kaya lagi bagus Boleh hang tolong orang Boleh hang tolong orang-orang yang nak berubah Dua Antara penyakit Dengan dosa Mana yang kita takut Penyakit kan dosa Dosa sepatutnya Tapi hari ini manusia ditakutkan dengan penyakit Melebihi dosa Saya Pergi ceramah Beli tiket kapal terbang saya 10.25 Pukul 9 saya sampai Awal lagi nak masuk pun Makan Ajak isteri makan Mee kari Saya bukan kedai ahok tengah duk makan tu no? apa yang duk main di airport tu no? main music tu no? basking ah basking ah basker punya tu orang tua dua orang seorang main hak seorang duk menyanyi dia mai jumpa saya ustaz boleh tak tolong menyanyi ustaz kok ustaz menyanyi tu orang mai tengok ramai dapat lebih sikit kami ustaz Eh boleh eh. Sat saya nak makan sat Yang paling saya tak boleh lupa Pak Cik yang duduk main tu Tu Dia kata apa kat saya Nak baju simen tak larak anak dia oi, Main hak ni boleh pun Nak baju simen tak larat tua Eh tak apa saya tolong Datuk nak buat lagu apa? Piramli Eh? Bila tengok saya menyanyi, orang pakai memek gambar. Gini mik video pakat penuh tabung dia ustaz satu lagu lagi Hindustan pelancong India mai tengok dia bagi banyak kat depa lah saya kata tak apa lah bang satu, lagi ustaz satu lagi balon tuan-tuan balon-balon pukul 10 dah aku tak masuk apa lagi la ilaha illallah Panggilan terakhir untuk Muhammad Kazim bin Ilyas dan Nur binti bin Tawaka. Ah, sudah tuan-tuan. Ah, tengok-tengok queue panjang pula nak masuk dalam mesin scan tu. Saya duduk galah beg, isteri saya galah beg di belakang. Nak tutup dah pintu dah habis dah. Saya menjerit. Tuan-tuan minta maaf, saya dah lambat. Saya rempuh tuan-tuan dengan dengan polis sekali pun. Tak apa Datuk, masuk cepat kalau boleh Datuk masuk sekali. Potong Q untuk lari lagi bini ni naik. Naik naik atas kapal terbang pramugari tegong. Sir, your face mask eh? Oh, terlupa. Dia tegong saya sebab saya tak pakai face mask. Sir, your face mask. Eh? Sorry, sorry, sorry. Yo, skip saja dia. Terus dia diam tu. Tentang faham tak? Dia tanya saya, mana dia face mask tak pakai? Saya pula terus tanya Awak pakai skirt? Lagi dosa Dia tengok saya tuan Pakai face mask Takut tak pakai Nanti dapat penyakit Pakai skirt? Eh ni tak apa Tak apa masuk neraka tau Dapat penyakit ada ubat Masuk neraka yang ni ni Oh masa itu punya takut tuan-tuan. Takut sungguh-sungguh. Ada orang tuan-tuan balik pada umrah mai semaya asap pakai jubah. Balik umrah semangat ke umrahan tu ada lagi. Depa tengok-tengok dia balik ke tuan-tuan tu imam pula cuti. Ha oh, elok dia hang balik dia oi. Imam imam najid imam din tak ada. <coughs> Aku batuk. Eh, tadi nyimpan dekat elok. Mai di tak ada orang ni. Abang-abang, kalau abang-abang tak mau jadi imam. Kalau sebut batuk dia pun akan percaya. Dia kata aku tak apa surah saat mai asak, tak bunyi apa. Mai mai jadi imam. Tonton cekak senang ya. Aku COVID. Agak-agak siapa tinggal tuan-tuan. Lapan -tuan? orang tu balik semua tinggal dia seorang tuan-tuan. Punya takut dengan COVID betul tu. Bukan susah tuan-tuan Nak bagi orang lari pada kita Saya covid Cuba tengok kita semayang Terawih malam sekejap lagi Allahu Akbar Bismillah Allahu Akbar Kabir Agak-agak <coughs> ada -agak, sebelah tu rasa apa? Dah main batuk semua tu main jangkit kaku pula tu Dua rokaat sebelah dia Lepas tu bangkit buat-buat pijamban Lepas tu kita sembahyang belakang, aku tak mau duduk sebelah dia menjangkit kat aku. Oh, hang takut sungguh dengan penyakit noh, tapi dosa hang tak takut. Sama-sama tak puasa. Sama-sama tak semayang Duduk di bufet hotel ni tak semayang Sampai ke isyak Habis maghrib Hak dengar orang batuk Takut pada hari kita ni batuk Belum beranak ke batuk dah Mai sekarang batuk susah, bersin susah. Duk bersin saja pun hasyim. Tarik hingus pula. Hmm, tarik pula. Ah, sudah tuan-tuan. Eh, takutlah. Cuba kita aja takut pada dosa. Aku takut terjerumus pada dosa. Kalau kita penyakit sekalipun, insya-Allah kita ada ubat. Tapi kalau kita berdosa, ubat dia ialah taubat. Dan inilah Ramadan Bulan taubat Bulan maghfirah Maka janganlah tuan-tuan membazir Biarkan Ramadan berlalu Sampai tak taubat langsung Kita dah masuk insya Allah lagi 2-3 hari 2-3 malam 10 malam yang terakhir Seperti biasa insya Allah masjid kita ni nak buat kiam mulai bawa suami, bawa isteri, bawa anak-anak mai. Saya seronok tengok anak-anak muda ni my. Bawa depa mai. Semayang taubat, semayang hajat di masjid. Kami buat tahun lepas tak oi, ada tiga orang mai. Oh tak mau mai. Tak mau mai lah abang tak sediakan sahur. Buat sahur jamuan sahur kita akan mengadakan jamuan, kita akan buat kiam mulai pada 20 malam terakhir, 10 malam terakhir. Uh, dan jangan takut kita akan buat kiam mulai. Imamnya ialah Imam Mahdi insyaAllah. bukan Imam Mahdi yang kiamat tu, bukan. Nama dia Mahdi bin Dolah. Dah jadi Imam, Imam Mahdi lah. Lah tuan-tuan ni pun. Dan untuk makluman tuan-tuan, pihak masjid akan menyediakan sarapan sahur bermula 5 pagi semayang start pukul 4 habis pukul 5 lepas tu kita sahur jadi jangan duk masak di rumah bawa semua anak-anak kalau ada tok-tok pun mari lah hak mana lumpuh pun boleh mari dengar kata makan ni tuan-tuan oi oh eh. hak lumpuh pun boleh berjalan ra'i mereka umum pula besok tu makluman nasi biryani gam kambing oh satu kampung main tak ada. Nabi suruh buat tuan-tuan wa at'imut bagi makan. Ramai tuan-tuan. Saya di sekolah saya sampai sekarang tak suruh lagi. Okay? Tak suruh tuan-tuan. Tiap-tiap malam kami kiam. Tiap-tiap malam kiam daripada awal Ramadan bela. Yang hak datang tu ustazah Hindu mata tak nampak. Kau intan, suruh belah kanan ambil belah kiri mata tak nampak sebelah Kak Som nak mai daripada rumah dia nak mai ke surau tu orang dah habis sembahyang isyak baru dia sampai tu ha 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 penat tak eh cikgu kamera jantung pula tiga kali dah dia buat bateri tak pernah miss tiap-tiap tahun saya tanya saya kata Kak Som oi kalau tak larat tak payah mai lah sembahyang di rumah tak nak tak nak ustaz mungkin ni Ramadan tak akhir kat Kak Sum Kak Sum nak semayang juga malam-malam di surau kok-kok ni marah dah dekat 4 kali dah Ramadan tak akhir tak tak akhir lagi tuan-tuan yang ketiga antara dunia dan akhirat janganlah letakkan dunia nombor satu letakkanlah akhirat walal akhiratu khairul wa abqa walal akhiratu khairul lakaminal ula macam-macam lah Akhirat lah lagi bagus Janganlah duk cinta dunia sangat Ni cinta dunia Main kedekut Kedekut lah Bila ada tabung Tidung Orang duk tolak tabung depan dia Lena Bila dah jauh Dia jaga balik tegak Akak-akak kalau jumpa orang macam tu Tabung tu gustah main dia balik Takkan Takkan miskin dengan sebab bersedekah Takkan Nabi jamin takkan miskin orang bersedekah Semalam saya forum dengan Chef Amar Hak duk nasi Arab Hak duk lambung telok Lambung telok Panjangnya daripada sini sampai ke mana tuan -tuan. Beratok nak beli nasi dia Chef Amar Dia kata dia meniga dua Ayam eh, ayam dengan kambing Daging tak ada Sutung pun tak ada Udang pun tak ada Saya dua saja ustaz Saya oh. tanya macam mana Alhamdulillah Alhamdulillah Apa rahsia bang? Apa rahsia chef? Allah bagi rezeki Masak dengan hati Masak dengan iman inilah. Kerana Allah Nombor dua Ustaz Saya sama saja Semua orang BIP Semua orang BIP saya Tak ada siapa boleh minta Daripada belakang You nak you beratur You siapa pun you beratur Kalau you kenal saya Minta 10 bungkus Tak payah beratur Tak ada You beratur Orang lain pun beratur You beratur You tak nak beli pun tak apa Ada orang lain mau beli Woi, oh, tu dia Nombor tiga dia kata Ustaz Dulu dia gaji mahal 25 ribu sebulan Dia berhenti kerja hotel Paksa dia kata dia tak mau campur benda haram dalam makanan Dia berhenti Bila berhenti duit dia tak ada Susah hidup Apa dia buat? Dia duduk di masjid Ambil penyapu, ambil beruih, ambil sabun Bersih jamban masjid dia nak hilang tension dia gaji tak ada kerja tak ada bisnes tak ada duduk di masjid pagi-pagi malam-malam duduk pun cuci dia kata lepas dia berkhidmat di masjid tu Allah buka dia satu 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 cabang rezeki dan dia kata ustaz sampai sekarang dia masih lagi kerja cuci jamban masjid nampak tak? Sampai sekarang Ustaz Saya tak tinggal Ustaz Betul Wallahi Ustaz Saya buat Sebab saya Ingat saya ni Tak ada apa-apa Ustaz Allah semua rezeki Allah Bayangkan tuan-tuan Kita hari ni bila tengok Tok Siak Tengok Tok Bilai Tengok apa? Ini Cuba yang datang minat anak kita Tok Siak nak tanya lah anak kerja apa nak minat anak pak cik saya kerja masjid tok Siak. Oh. <laughs> gelak tak ni. Minta maaf aku anak anak pak cik ni masak nasi pun tak erti. Dengar kata tok sia tak mau. Mai pula hak nombor dua pula. Anak kerja apa? Saya kerani ni di pejabat tanah. Oh, jalan tok entah ni. Syekh Amal dia kata lepas dia jatuh berhenti kerja tu dia tak ada kerja apa dia runsin dia kata Nak bagi anak makan dia Belanja dia orang Palestin pula Duk di masjid dia kata Aku tak boleh lah Nak runsin tu dia ambil beruih Cuci jamban cuci jamban Tiap-tiap hari main masjid itulah kerja dia Lepas itu yang Allah buka Satu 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 Jadi tuan-tuan yang saya muliakan Jangan kita ni Cinta kepada dunia Lupa pada akhirat dan bila kita dapat dunia kita lupa kepada orang lain jadilah orang yang sentiasa ingat pada Allah aku ni tak lama dalam dunia ni jadi apa yang kita ada sekarang ni jom kita tolong untuk diri kita di hari kiamat tuan-tuan yang saya muliakan mudah-mudahan apa yang kita belajar pada pagi ni ada manfaat saya ceramah tadi pukul 9.30 Sekarang pukul 11 Satu jam setengah ceramah Ayak setitik pun dia buat tak pergi Padahal saya ni musafir Sejam setengah Kak Leha cakap Kak Leha terasa sejam setengah Memang tak terasa bukan Kak Leha cakap Yang terasa saya tak. Jadi kita jumpa lagi di lain masa Terima kasihlah pada jatuh kuasa Jemput saya berkali-kali baru hari ini dapat 33 tahun saya ceramah Inilah kali pertama saya mai Jadi kalau nak jemput lagi Tunggulah 33 tahun pula Kita ikut giliak lagu tu lah nah, Tuan-tuan Saya minta maaf jika terkasar bahasa Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalam ala rasulillah Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina Wa na'udhubika min syururihim Allahumma Baddid syamlahum wa farriq jam'ahum Wa syatid kalimatahum wa zalzil aqdamahum Wa salit alaihim kalba min kilabik Ya qahharid jabbar ya muntakim Allahumma ya munzilal kitab wa ya mujriyal sahab wa ya hazimal ahzab ihzimhum wansurna alaihim ya Allah ya Rahman ampunkanlah dosa-dosa kami ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami kasihilah mereka ya Allah sebagaimana mereka mengasihi kami sewaktu kami kecil ya Allah ya Rahman kami bermohon padamu ya Allah terimalah segala ibadah kami Daripada solat kami, puasa kami, zakat kami Kira atil Quran kami ya Allah sedekah kami ya Allah Mudah-mudahan menjadi kepada kami benteng daripada api neraka di hari kiamat kelak ya Allah Ya Allah ya Rahman, kekalkanlah istiqamah Tambahkanlah taufik dan hidayah kepada kami Mudah-mudahan kami dapat menghabiskan Ramadan pada kali ini Dengan cemerlang dengan melakukan ibadah yang dikehendaki oleh-Mu ya Allah. Ya Allah ya Rahman, tetapkanlah kami untuk menuntut ilmu, mencintai rumah-Mu ini ya Allah, mencintai masjid ini ya Allah sebagai tempat ibadah dan tempat menuntut ilmu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin saya minta maaf jika terkasar bahasa wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh